video dan nampak. Panjang-panjang. Macam pula dia punya. Itulah. Tebing-tebing lah, tebing-tebing. Tebing-tebing. TLT tu. Ikan apa kan? Tak tahu. Tak nampak. Memang dekat ni. Okey, video dah nampak. Tebal pipi, dek. Alhamdulillah. Tebal pipi. Aduh. Sini. Ah, depan. Ada lagi. Alhamdulillah. Ya, geng. Alhamdulillah. Tebal pipi. Alhamdulillah, geng. Strike tebal pipi di Pulau Upih ini dia. Mantap. Mantap, dek.
depan mah, depan, depan, depan. Area depan. Nanti kau jumpa apa? Aduh. Apa yang silap? Apa yang silap? Jo tekan terus naik. Tu dia. Gelama. Tembus, Dek. Alhamdulillah. Ha. Woi. Apa aja bolos? Masya-Allah. Bolos geng, bolos. Bapak bolos. Mata besar tembus. Oh, oh, kuatnya. Bolos geng, bolos. Mantap. Wah! Sekut. Hei. Mantap, geng. Sekut. Aduh. Wah, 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 wah. Kolek, bang, kolek, bang, kolek. Kolek. Lepas. Aduh, lepas, lepas. Macam patipuk je.